Hi everyone, it's me Zarina, your friend from Malaysia. Apa khabar? It is time now to learn numbers in Malay language in our 10th lesson. They are super duper easy and you will learn them on the fly. Firstly, there will be a conversation between two ladies and they will use a lot of numbers in their conversation. After the conversation, I will explain some of the highlighted sentences used in the conversation with regards to numbers. Then, they are followed by a list of the cardinal numbers used for counting, and then followed by the ordinal numbers, orders of things to show rank or position. Number in Malay is called as nombor, while numbers, which is a plural word, is written by repeating the word nombor, which becomes nombor. You get the hint already that plural is a piece of cake in Malay language. They are easy, right? Conversation. At a supermarket. This conversation is between two friends who coincidentally met at the neighborhood supermarket doing their grocery shopping. I will read it slowly for the first time, and at the end of this lesson, there will be a repetition of the same conversation but said in normal tempo. Kia, apa awak buat kat sini? Lah, Jenab rupanya. Lama sungguh kita tak jumpa. Saya tengah beli barang dapur sikit ni ha. Awak? Saya pun sama. Dah seminggu dapur tak berasap. Outstation 1 minggu ke Indonesia. Nasib bukan 10 minggu. Hahaha. Banyak ke nak beli hari ini? Saya nak beli 2-3 barang je. Nak cukupkan yang mana dah habis. Banyak sangat. Terpaksa senaraikan. Ada lebih dari 20 semuanya. Mak ai, banyaknya. Nasib tak beratus. 100, 200 pun tak apa. Kaya kan tuan pasaraya ni? Hahaha. Oh ya. Tak ada ke buah tangan untuk saya dari Indonesia? Ada. Saya beli 3 jenis kain batik, 4 pasang telekung, 5 buah kek batik dan beberapa magnet peti ais. Nanti datanglah rumah. Semua untuk saya? Tentulah tidak. Haha. Nanti pilihlah yang awak nak. Baru nak berangan. Haha. Ikan kembung tu nampak segarnya. Murah. Ikan kembung 1 kilo 8 ringgit setengah. Cepat. Siapa cepat, dia yang dapat. Hanya untuk 1 jam. Awak nak berapa kilo, Jenab? Saya nak 15 kilo lah. Kalau 15 kilo, baru 127 ringgit setengah. Murahnya. Banyaknya. Awak nak buat apa sampai banyak sangat macam tu? Oh, saya nak buat kenduri doa selamat sikit hujung minggu ni. Jemput datang ke? Pukul berapa kenduri tu? Saya buat malam lepas solat maghrib. Bawalah kawan-kawan lain. Termasuk saya, ada 7 orang semuanya. Okey tak? Okey je. Saya nak masak nasi ambang. Sedapnya. Dengar je dah kecoh air liur dibuatnya. Tapi kenduri doa selamat untuk apa ya? Saya baru saja buka cawangan restoran nasi ambang yang ke-1000 di Indonesia. Apa?
Alhamdulillah. Cita-cita saya nak buka 1 juta restoran nasi ambang di seluruh dunia kalau ada rezeki. Jelasnya saya dengar Jenab. Saya juga yang tak ke mana. Kais pagi makan pagi. Janganlah cakap macam tu. Okeylah, saya nak beli banyak lagi barang ni. Jangan lupa tahu hari Sabtu ni. Okey, insya-Allah. Explanation. Dah seminggu dapur tak berasap. Outstation 1 minggu ke Indonesia. Seminggu. A week. 1 minggu. 1 week. Both are the same words and they mean the same. Se is like a unit of a thing or abstract thing, while satu means one. For example, sebuah kereta, a car. Sekeping kertas, a piece of paper. Sehelai rambut, a strand of hair. Nasib bukan 10 minggu. 10 minggu, 10 weeks. 10 minggu, 10 week. Puluh is counting in 10. For example, 20, 20, 30, 30. Saya nak beli 2-3 barang je. 2-3 barang. 2 or 3 things. It can be literal or not, depending on the speaker. Meaning the speaker intends to buy exactly 2 or 3 things or maybe more. Plus the speaker is uncertain on the amount of the things that he or she wants to buy. You can also replace the 2-3 barang with 3-4 barang, 3 or 4 things, and it can also mean in literal sense or depending on the speaker's intent. Ada lebih dari 20 semuanya. Lebih dari, more than. After this phrase, you may replace with any numbers that you like. For example, lebih dari 40, more than 40. Lebih dari 50 orang, more than 50 people. Lebih dari 60 ekor ayam, more than 50 chicken. Nasib tak beratus. Ber or ber is a prefix that you put in front of nomination of numbers by 10, by 100, by 1,000, by million, and so forth, and conveys the meaning of abundance in respective nomination. For example, berpuluh, tens. Beratus, hundreds. Beribu, thousands. Berjuta, millions. 1 kilo 8 ringgit setengah. Setengah, half. For example, saya mahu setengah kilo. I want half a kilo. Sekarang pukul 2:30 petang. Now is 2:30 p.m. Beri saya RM1.50 je. Give me RM1.50 only. Hanya untuk 1 jam. Jam, hour, or watch, or clock. For example, saya nak beli jam. I want to buy a watch or clock. Dari Kuala Lumpur ke Johor mengambil masa 4 jam dengan kereta. It takes 4 hours from Kuala Lumpur to Johor by car. Saya baru saja buka cawangan restoran nasi ambang yang ke-1000 di Indonesia. Ke-1000. Ke here is used for ordinal numbers and it means the thousandth. Cardinal numbers. Sifar. Kosong. 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 30, 40, 100, 100, 101, 101, 102, 102, 1000, 1000, 2000, 10,000, 100,000, sejuta, 1 juta, 10 juta, 100 juta, 100 juta, 1 billion. Let's move on to ordinal numbers. Ordinal numbers in Malay is a piece of cake. You don't need to memorize anything. After knowing the cardinal numbers, you just need to add the prefix ke to cardinal numbers and voila, it becomes ordinal numbers. There is only a slight exception though for the first number, and that is the only exception. Pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, ketujuh, ke-8, ke-9, ke-10, ke-11, ke-12. Sekali, satu kali, dua kali. How is the lesson today? Do you find anything that you need to know more from the conversation? If you are, don't forget to check out the blog at ilearnmalay.blogspot.com for the translation of the conversation, and leave a comment, or you can comment at this YouTube video as well. Are you interested in speaking Malay colloquially? The easiest way is to get someone native to the language to assist you. If you are interested, you may contact me on Preply for an hour lesson to practice speaking Malay and to improve your pronunciation. Okay, before we end the lesson, let's repeat the conversation in normal tempo. Kia, apa awak buat kat sini? Lah, jenab rupanya. Lama sungguh kita tak jumpa. Saya tengah beli barang dapur sikit ni. Awak? Saya pun sama. Dah seminggu dapur tak berasap. Outstation 1 minggu ke Indonesia. Nasib bukan 10 minggu. Banyak ke nak beli hari ni? Saya nak beli 2-3 barang je. Nak cukupkan yang mana dah habis. Banyak sangat. Terpaksa senaraikan. Ada lebih dari 20 semuanya. Mak ai banyaknya. Nasib tak beratus. 100, 200 pun tak apa. Kayakan tuan pasaraya ni. Oh ya, tak ada ke buah tangan untuk saya dari Indonesia? Ada. Saya beli 3 jenis kain batik, 4 pasang telekong, 5 buah kek batik dan beberapa magnet peti ais. Nanti datanglah rumah. Semua untuk saya? Tentulah tidak. Nanti pilihlah yang awak nak. Baru nak berangan. Ikan kembung tu nampak segarnya. Murah. Ikan kembung 1 kilo RM8.5. Cepat. Siapa cepat dia yang dapat. Hanya untuk 1 jam. Awak nak berapa kilo je nak? Saya nak 15 kilo lah. Kalau 15 kilo baru RM127.5. Murahnya. Banyaknya. Awak nak buat apa sampai banyak sangat macam tu? Oh, saya nak buat kenduri doa selamat sikit hujung minggu ni. Jemput datang, ke? Pukul berapa kenduri tu? Saya buat malam lepas solat maghrib. Bawalah kawan-kawan lain. Termasuk saya ada 7 orang semuanya. Okey tak? Okey je, saya masak nasi ambang. Sedapnya, dengar je dah kecur air liur dia buatnya. Tapi kenduri doa selamat untuk apa ya? Saya baru saja buka cawangan restoran nasi ambang yang ke-1000 di Indonesia. Apa? Alhamdulillah, cita-cita saya nak buka 1 juta restoran nasi ambang di seluruh dunia kalau ada rezeki. Jealousnya saya dengar je nak. Saya juga yang tak ke mana. Kais pagi makan pagi. Janganlah cakap macam tu.
Okeylah, saya nak beli banyak lagi barang ni. Jangan lupa tahu hari Sabtu ni. Okey, insyaAllah. Well, today's lesson ends here. I hope that this lesson helps. Sampai jumpa lagi.